بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan Muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu di Masjid Al-Ubudiyah dan juga di mana saja berada di atas dunia ini Alhamdulillah pada hari ini 7 hari bulan 1, 24 bersamaan dengan 25 hari bulan 6, 1445 kita teruskan bacaan buku kita ni nama dia Tahzib As-Sirah An-Nabawiyah. Mana ringkasan sirah nabi yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafiz An-Nawawi rahimahullahu taala seorang tokoh ulama yang sangat hebat dalam dunia ilmu Islam ini Imam nawawi ini Iaitulah dia tokoh dalam bidang hadis, dia tokoh dalam bidang fikah dan dia tokoh dalam bidang tasawuf. Boleh katakan Nawawi ni Allah Ta'ala pilih seorang manusia Yang lahirnya pada tahun 631 Dia meninggal pada tahun 676 Umur 45 tahun Tinggal kitab bertimbun-timbun Tak tinggal anak walaupun seorang ha, Tapi kita anak dia Hari-hari duk baca doa Raqalan Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Kadang-kadang ayah kita pun tak sebanyak tu kita sebut nama Doa kita ke ayah kita tak banyak Tapi kita doa kepada imam lebih daripada itu sebab jasa dia ilmu dia yang besar Allah taala anugerahkan seluruh dunia orang mendoakan kepadanya Allah taala lah angkat darjat dia seluah-luahnya amin ya rabbal alamin. Baik sambungnya kita dalam kita masih lagi dalam bab bab mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam sambungan kita dalam muka surat 64. Muka surat 64 Nabi sallallahu mendoakan Anas Semoga harta dan anaknya ramai, hartanya banyak, umurnya panjang. Masya-Allah. Maka ternyata beliau hidup 100 tahun, ada kata 103 tahun umur dia. Dan tidak ada seorang ansor pun yang punya lebih banyak harta daripada beliau. Beliau dikuburkan oleh anak laki lakinya sendiri. Dan dia mempunyai 120 orang anak kandung Sebelum pemerintahan hajat Kita ni orang apa ni pala 120 orang Jumlah ini belum lagi termasuk selain mereka Perkara ini diterangkan secara jelas dalam Sahih Bukhari Dan kitab-kitab yang lain Jadi macam mana cerita nak boleh ke doa Nabi doa ni Cikgu hati tu Anah cerita Anhu Hadis ni sahih dalam Muslim, dalam Bukhari ada berlaku Nabi SAW pergi ziarah rumah dia, rumah Anas. Dia panggil mak dia tu terkenal dengan nama Ummu Sulaim. Mak Anas ni nama dia Ummu Sulaim. Kemudian Nabi SAW bila duduk situ maka habislah cerita dia. Nabi biasanya bila dia pergi rumah orang dia akan doakan kepada tuan rumah. Ini kita kena ingat di antara kita Jangan pergi rumah orang pakai makan, sudah makan, klik gitu. Kita doa, tak payah tuan rumah suruh. Kita doa kan. Dan nah, kita jadikan budaya kita ni, ustaz-ustaz, imam-imam, pendakwah bila pergi rumah orang, kalau orang jamu, sudah kita makan, kita pun doa. Paling tidak pun kita nak Allahumma riklahum fima razaqtahum, ya Allah rezekilah, berkatlah kepada mereka rezeki. Dia duduk jamu kita makan ni. Nah, Kadang-kadang, kalau tuan rumah tak suruh doa, pakai kata doa, pakai duduk main ajak pulak gitu ya. Nah, jadi tidak tidak lengkap maka nabi sallallahu dia akan doa untuk kebaikan dunia akhirat kemudian mu anas dia mari dia kata ya rasulullah anas khuwai di muka anah ni khadam pembantu kecil untuk tuan udunglah mubailah dia nak minta tolong doa ya dia maknanya ummu sulaim tak minta gaji tapi dia minta nabi kita doakan Nabi SAW di antara cara dia Ini kita kena belajar satu lagi Bila orang suruh doa dia doa selalu Dia tak tangguh kata nanti Malam ni kau ada majlis lah. Maka Nabi doa kepada dia Tanda tuan-tuan Ada kitab Dia tak tulis doa dalam kita. Nabi tak tulis Tapi tuan-tuan kena tulis Cuba tulis Ni ustaz yang ikut kuliah kita ni boleh tulis harap tu Tolong tulis kat bawah tu Allahumma Aksir ma lahu wa waladahu wa barik lahu fi Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik fi Ya Allah perbanyakkanlah harta dia ramaikan anak dia jangan banyak ramai saja hak penting sekali nya wa barik fi beri berkat kepada harta dan anak dia manakala harta banyak anak ramai tapi tak berkat baik tak ada buat menyusah hari tua ya. Nah, kita ada tua, anak duk kekah berebut harta. Buat apa? Ha, baik. Ini harta banyak anak ramai tapi diberkati oleh Allah Azza wa Jalla itu yang kita nak. Ha, itu yang kita nak. Jadi kita doakan. Maka hasil daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Anak kata apa? fa anni lam min aktharil ansar malan aku di antara orang ansar yang banyak harta hmm Masya Allah tabarakallah Allahu akbar eh uh, anak-anak dia wa waladi wa walada waladi dia kata bukan anak dia saja anak cucu dia 1420 orang tadi dia kata walada anna waladi wa walada waladi Anak dia capo cucu 120 tadi tu ha. Anak dia capo cucu 120 orang pada masa hajat Pada masa hajat mereka Maka di sini para ulama mengatakan bahawa Di antara Kelebihan Anas ni sebab dia khadam Duduk khidmat di rumah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Mak dia pun tak ada benda nak minta dia kata orang lain bila orang orang mari, bila Nabi sapa Madinah, orang lain bagi hadiah tu, bagi benda tu. Dia kata aku nak beri apa kepada Nabi ni? Dia pun bawa anak dia Anas, anak kecil lagi. Dia kata ada umur dia 8 tahun baru umur dia. Dia kata ya Rasulullah, Anas khadimuka. Anak ni aku letak rumah Nabi, pagi-pagi dia mari di sini khidmat. Ikut nak suruh apa? Nak suruh angkat kain, nak suruh angkat kair, nak suruh buah sampah. Ikut Rasulullah nak buat apa? Maka Anas kata apa? 10 tahun aku duduk rumah Nabi, sepanjang Nabi duduk di Madinah kan 10 tahun. Tak pernah Nabi pukul aku, tak pernah marah aku, tak pernah dia masam muka pada aku. Itu itu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana dia ikut Nabi gimana sehingga sahabat bagi tahu Abu Hurairah kata aku tak solat di belakang seorang sahabat Nabi yang solat dia serupa dengan Nabi buat, itulah solat di belakang Anas radhiyallahu anhu. Sebab Anas ni dia panggil budak-budak dia mudah pengecamai dia mudah bila dia belajar tu mudah lekat nah, kita orang oh, tua ni payah kadang-kadang tiga, tiga kali aja duk belepak lagi tu lagi semayan nah nah kena <gok> no gaup cerita lain hok kena no gaup ni pokok kita lah ni tak tahu no apa dah ni nah nak no duk tawar rupo payah nak no duk iftirah buat apa nak no. jadi tapi anah ni dia punya ni maka satu masa pemerintah hajak ni terkenal hajak ni dengan agak kasar sikit lah Hajar berkasar dengan Anas Dia buat tak baik Anas tulis surat kepada Al-Bamdul Malik bin Marwan Khalifah pada masa itu Dia kata, ya Khalifah Aku ni telah berkhidmat Kepada Rasulullah SAW 10 tahun Tak pernah Nabi bercerita aku Tak pernah Nabi marah aku Wallahi lau anna nasara Kalau aku jumpa Orang Nasrani, orang Kristian kalau dia dengar kita ni khidmat kepada nabi ha? kepada nabi mereka nabi mereka dia akan hormat ni aku duk khidmat nabi ni apa ni hajat ni pegawai mu ni buat ngenak pada aku ha pakai daripada setulah khalifah tulis surat kepada hajat mu hormat kepada sahabat nabi ni jangan sebarang jangan buat sebarang benda tak baik dan mu kena minta maaf kepada Anas. Hak mu buat dah tu minta maaf. Jadi akhirnya Anas kata apa? Orang kata tak akan boleh berdamai orang yang Ali dengan sokong Osman. Ingatkan selepas daripada kewafatan Sayyidina Osman dibunuh oleh pembunuh yang jahat, Osman tengah baca Quran, sahabat tabi'in masa tu pecah dua. Yang sokong Ali, yang sokong Osman. Jadi orang soko Osman dia pergi kepada Muawiyah. Jadi berlawan situ. Tapi dengan sebab aku kata Anas radhiyallahu anhu wa qad jama'a Allahu hubbahuma fi qulubina Allah Taala letak kepada hati aku ni sayang kepada Uthman, sayang kepada Ali dua-dua dan dia telah berusaha untuk tarik orang-orang masa tu supaya sayang kepada dua-dua kumpulan sahabat Nabi yang hidup kelai. Ini yang penting bagi kita para jemaah sekalian. Hak kita nak sangat-sangatnya kalau boleh kita biarlah kita jadi pendamai di antara semua kumpulan. Orang balas dalam kapur kita Kita jadi pendamai Jangan pula kita hidup jadi patah api pula no. No. Ni, Orang nak berkelahi mudah ya tuan-tuan no. Nah. Balas dari sudut warna berdera Balas Berkelahi dari sudut Salah cara pemikiran Berkelahi Jadi kita jadilah orang tengah Menjadi jambatan yang menghubungkan di antara semua umat Islam Biar kita semua jadi orang yang baik Kemudian bila nak, anak nak bila dia nak mati dia dia pegang simpan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rambut hok Nabi hok sungguh bukan gambar rambut. Maka dia kata kalau aku mati dia suruh letak rambut Nabi itu di bawah lidah dia dan ditanam sekali dengan dia. Nah, itulah kata di para pengkaji kalau ada orang mengaku lagi ada barang-barang Nabi zaman kita ni payah sebab sahabat-sahabat bakhil hok mano ada tungkak ke hok mano ada cebis air ke hok mano ada rambut ke kalau mati dia subuh kali dia dalam kubur sebab dia nak bawa keberkatan barang-barang nabi tu supaya sampai menjadi syafaat kepada dia biiznillah azza wajalla jadi baiklah sesalah kita yang pentingnya kita nak doa nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Anas dan Anas telah mendapat rahmat yang begitu panjang sampai umur dia 100 ada kata 103 tahun radhiyallahu anhu dan anak dia ramai jadi ada orang tanya kita dah ni boleh ke ustaz tolong doa saya panjang umur banyak harta ke mana kita pun duk mikir panjang kalau panjang umur nak buat apa kalau panjang umur nak buat apa oh, dia kata nak ibadat Ginilah, tak sudah minta-minta panjang lah. kita minta Allah Ta'ala sihatkan kita kalau kita nak minta panjang umur, tuan-tuan kena doa Allahumma atil hayati fi taatika wa fi sihati Tulis doa ni Ya Allah panjangkan umur aku dalam ketaatan dan dalam sihat Kalau kita panjang umur, tak taat, gugi Setiap hari buat maksiat Ada seorang ulama ibnu Simah Rahimahullah Ta'ala Dia buat hitungan umur kita ni Kita kata 60 tahun umur 90 tahun umur setahun 390 hari tuan-tuan ada matematik cuba kira setahun 390 hari kali dengan 90 tahun dia akan jadi berapa 21200 hari dia kata aku ni kalau 21000 21000 hari satu hari ya buat maksiat bermakna kita akan dihisap oleh Allah di akhirat dua puluh satu ribu kes lah bagaimana kita agak hei, 10 kes ni pun beli tak tahu nak lepas dua puluh satu ribu kes bila dia, orang-orang salah ni hati dia lain, bila dia bincang tajuk ni dia rebah, pengsan mana takut dia kepada dosa-dosa yang dia bawa dua puluh satu ribu hari, jadi kita lah panjang umur nak buat apa jadi kita kalau nak doa panjang umur ya Allah panjangkan umur aku dalam kesihatan dan dalam ketaatan mesti dua nak sihat nak taat kalau tak sihat 10 tahun duk sakit tak bergerak anak-anak patu kalau main bola apa ni bola bola go nah Allah oh, segar bulan ni ata ayuh itu ni tu ayuh kita duk rumah rumah hadi. dia kalau boleh kat pakai duk situ tak balik-balik rumah -balik, dia dah tu saya dengannya. tapi muka main roti tukar dah ha, tu balik baiklah tak, tak habis cerita pula kalau kita kita ni macam jenis ceramah kena break semua ni kita pindah yang kedua pula ha tengok tulis nabi sallallahu alaihi pernah berdoa waktu awal Islam dulu dua orang gedebe Mekah dua orang ni gedebe orang panggil kepala nak kata kepala apa ni kepala samsi lah tak boleh kata lagi sebab masa tu tak Islam lagi dua orang kepala besi ni orang Kelantan kata kepala pengak ni. mana kalau jadi dua orang ni Sesa masalah Maka Nabi kita doa Allahumma izal islam bi ahabbi rajulaini ilaika Tengok doa ni Ya Allah Muliakanlah Islam ini Dengan salah seorang daripada laki-laki yang engkau sayang Siapa dia? Sama ada Abi Jahlin Abu Jahal Abu Jahal ni tuan-tuan tanda Nama dia Amru bin Hisham Amru bin Hisham bin Al-Mughirah Al-Makhzumi ha, Dia bukan nama dia Abu Jahal tu gelar dia Jadi gelar nama dia Abu Jahal ne, Apa ni gelar dia Abu Jahal Nama dia Ab -Ab Hisham Amru bin Hisham bin Mughirah Al-Makhzumi Atau Au bi, Umar bin Al-Khattab Jadi memulia Masa tu Islam tengah tengah diasak oleh puak-puak Abu Jahal ni buat dengan apa? Nah, maka Nabi kata mu pilih salah seorang. Salah seorang dua kedai Mekah ni sama ada Abu Jahal atau Umar masuk Islam. Allahu akbar. Fa kana ahabbuhuma ila Allah Umar bin Khattab. Allah Taala saya kepada Umar maka dicampak dalam hati dia masuk Islam. Padahal telah panjanglah cerita kata Umar pukul adik dia. Nah, akhir sekali adik dia kata cepat Umar masuk Islam. Aku dengar Rasulullah sebut namamu. Orang Arab ni tak boleh sebut nama. Dia naik, mudah naik, orang panggil naik semangat. Naik semangat. sebab itulah bila Nabi masuk Mekah, pak saudara dia Abbas besar sebut nama Abu Sufyan. Sebut nama Abu Sufyan. Pada rumah Abu Sufyan dia. Nabi kata siapa dia masuk dalam masjid aman. Siapa dia berkata di kelamu Kaabah aman. Siapa dia masuk rumah Abu Sufyan aman. Abu Sufyan tengok. Oh sebut nama kita. Jadi adik dia kata Umar, Cepat masuk Islam Umar Rasulullah sebut nama mu Allahu Akbar Masa tu Allah Ta'ala ada dada Umar Dengan doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maka Umar masuk Islam Kita kata itulah doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kena kepada Umar Ibn Khattab radhiyallahu Anhu Tak kena kepada Amru bin Hisham Ataupun Abu Jahal Jadi kita boleh Jadi kalau kita kata ada ada orang kuat dalam kapur kita ni Manakala dua orang ni pergi masjid Selamat lah kita dah. Kita doa sebut nama dia Tapi tak usah pilih lah ha. dua-dua orang selalu Pilih panggil dua-dua selalu sebenarnya Ya Allah Berilah taufik kepada dua orang pakcik ni Panggil dengan pakda dalam kapur ni Biar dia mari masjid Sebab kalau dia mari masjid Orang lain mari juga Sebab pengikut dia ramah Jadi kita Boleh kita doa lah kita Tapi kalau dengar dia marah Cari kerja pula kita ni doa. Jadi kadang-kadang orang kedai bayar ni ada waktu kita boleh sebut nama dia, ada waktu tak boleh sebut dia marah. Jadi dari sini Nabi kita sebut nama Sayyidina Umar, maka kata dia Amrullah Maksud "Mazilna a'izzatan munzu aslama Umar." Lepas pada Umar masuk Islam, kurang sikitlah orang kafir nak kena kepada kepada orang Islam. Tak apa-apa nak kena. Hai, jangan ada pukul orang Islam tu. Umar ada situ. Jadi dia tak apa-apa nak berani mari sebab orang kedai bayar ada sekali dengan kita. Kita kata alhamdulillah. Baik. Kita pergi pada kisah tengok. Kisah seterusnya Baginda Nabi salah mendoakan ke kepada surah ke atas Suraqah bin Malik agar kudanya terjatuh dalam tanah yang keras dan kaki kudanya terjelus ke dalam pasir sehingga dia memanggil-manggil Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meminta baginda agar mendoakan kebaikan untuk dia. Ha ini cerita. Cerita ni sedap belaka ni. Satu cerita satu malam boleh. Tapi tak si kita nak cepat. Waktu Quraisy Quraisy putuskan hukuman di parlimen dia nama dia Darun Nadwah bahawa Muhammad mesti dibunuh. Habislah kemuncoklah. Abu Talib mati, Sayyidah Khadijah sudah wafat. Serangan kepada Nabi dahsyat. Orang serang sungguhlah, serang. berat beratlah sikit. Maka Mari musyarak tergempar Di parlimen kuris Hukuman yang terakhir Muhammad mesti dibunuh Tak boleh tahu lah Macam-macam lah cadangnya tu Ada kata kita penjara Ada kata kita buat daerah hmm, Tak jadi pelakon lah tu Kalau kita penjara, kita tidur Hak jaga penjara, kuris Kuris nak anak-anak dia Tak mati lah, malam-malamnya holo roti Nah, Esok tengok duduk, sabu sabun mulut sejak kering Tak mati kalau kita halau dia keluar. Halau keluar dia pergi kapus pula. Dia pergi, dia pergi apa ni? Dakwah hawai kapus tu malah wei kita pula. Jadi mak tamaknya kena bunuh. jadi bila kena bunuh itulah. Cerita macam Nabi kita keluar rumah ada dalam ujung nanti. Jadi Quris keluar tawaran 100 ekor unta siapa dia boleh tangkap Muhammad hidup atau mati. Mana kalau mati orang bagi mayat. Kalau hidup bagi tuan. Jadi Surakah bin Malik ni Panglima Orang, he orang hebat Gedebek dia Jadi dia pun Siasat tengok Kan Nabi hilang tiga hari di Mekah tu Duduk dalam, dalam gua Gua sur Tiga hari hilang Hari yang kepak Ada orang maklum pada Surakah Ada bayangan orang lari ke sebelah Yaman Nabi turun daripada gua Ha, Surakah balik senyap-senyap dia tak mau tak mau bagi tahu kepada orang. Dia takut dia orang lain 100 hekor unta tu dia nak ke dia. Dia apa? Suruh pembantu dia ambil uka, ambil kuda aku hal laju sekali gilit top belakang bukit. Supaya orang tak nampak dia nak pergi, nak pergi kejar. Jadi bila dia kejar dia tahu belaka jalan di kawasan Mekah ni, di mana lubang, mana pasir, pasir jeluh mana. Mana kalau kita kat macam dari babah dari batak si, tahu belaka sini, tak. Ya. Oh, jalan ni berubah, sini ada JPJ, tak ada lagi rah. Jadi surakah ni gitulah jalan. Jalan dia biasa main. Orang okay, heru. Tiba-tiba, kaki kuda dia masuk dalam tanah. Tanah kerah. tengok Nabi kita doa, supaya kuda tak boleh kejar dia. Zog masuk. Of, bahaya dia kata. Biasanya orang, orang jahiliah ni, dia main azlam. Azlam ni dia main tilik nasi dengan dengan anak panah. Dia campur panah dia kalau jatuh gini jatuh gini tak molek tak molek ada Dia pun Hmm tak tak molek. Mana kalau pergi tak jadi. Tapi dia kata aku deraka kepada kepada tilik nasi tadi dia pergi juga kejar. Dia kejar kali yang kedua masuk pula kaki kuda dia masuk dalam tanah tanah. Dia kata sekali ni aku kena kena mengaku kalah lah. Dia panggil. Dia panggil dia kata Nabi tak paling pun. Saya nak duk tengok tengok takut, takut takutnya panah. Abu Bakar ni dia bimbang jaga Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bimbang. Akhir sekali dia panggil Halumah ya Muhammad. Ana berhenti lah Muhammad kita Wak kira-kira sini. Tak usah duduk belau tak usah duduk kelayu dah kita ni. Nabi pun nak berhenti Abu Bakar kata jangan. Musuh tu Nabi kata berhenti. Kalau dia panggil kita break. Nabi ni berani pun orang. Dia bukan penakut. Nabi bukan lari. Bila mari dekat dia pun tahulah dia kata waqa'a fi nafsi masuk dalam hati aku Allah sayuzhirullahu amra rasulillah nabi ni akan benar dia akan balik semula aku, aku. ginilah dia kata Muhammad saya nak minta satu perkara nak minta apa nak minta dia cerita nabi lah kedatangan dia ni nak ambil nak ambil satu ekor unta nak apa tapi saya tengok Tua ni akan menang satu hari nanti Mekah ni akan debuk di bawah kuasa mu Minta tulis surat sekeping Bahawa Surakah bin Malik bin Juksum Aman Pelik Dia kejar Dia minta aman daripada Nabi SAW Maka Nabi suruh Amir bin Fuhairah Pembantu Sayyidina Abu Bakar Suruh tulis surat Tulis surat di kulit gitu Tulis Surakah bin Seorang yang aman Maka dia ambil surat dia pun dia letak dalam poket. Katanya dia tak pernah tinggal surat ni. Dia nak pergi mana surat dalam poket. Mana kalau orang Islam tawan dia, dia keluar ni. Aku dapat keamanan dia. Laisim sah daripada Muhammad. Mereka jangan tangkap aku. Uh, itu cerita maka Nabi kita doa ni. Kemudian dia minta lah. Dia tahu minta nak bagi bekalan aku Nabi. Nabi kata tak payah. Yang penting satu je aku minta. Ikhfianna. Sembunyikan rahsia kami. Jangan cerita kepada siapa-siapa. Jadi bila Surakah nak balik tu Dulu kita cerita dah dalam Mu'jizat Al-Fas Ingat tak? Dalam siri yang ke Yang kedua ke yang ketiga Hak Nabi kita sebut gelang uh, Gelan Kisra gelang Kisra yang Raja Parsi akan dipakai oleh Surakah kan? Zaman saya normal nak pakai Cuba tengok dalam siri Al-Fas Kita nak undur klik tak habis pula kita jadi Surakoh balik, bila balik Mekah ada kuda hak tentera lain mari nak cari Nabi. Eh, hey, irji, u, irji u. balik, balik. Aku siasat semua dah tak ada sini, tak ada. Balik. Jadi tak ada masalah, tak ada orang cari Nabi dah. Semuanya percaya kepada Surakoh bahawa dia siasat sini. Balik, balik. Tak ada sini. Hmm, jadi amanlah Nabi kita berjalan sampai ke Madinah sallallahu alaihi wasallam. Mai kita cari cerita lain pula. Masa kita nak habis dah. Mak jizat malam ni banyak lagi kali tidak tak habis ni. Cerita Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. tengok ni. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan Ali agar Allah hilangkan rasa panah dan sejuk darinya. Sehingga beliau tidak akan merasa panah dan sejuk. Ha, di kelebihan Sayyidina Ali ni dia tak rasa panah tak ada sejuk. Relax. Kata di Abu Laila Abu Laila ni seorang ulama tabi'in. Dia kata aku ni duduk dengan Sayyidina Ali. Pada musim sejuk Dia boleh pakai baju biasa Tak pakai baju bulu tebal tak ada Pada aku jalan dia musim panas Dia pakai baju tu juga Baju tebal tu pula Dia kata pelik Muni Ali Muni tak tahu panas sejuk ni Musim sejuk pakai baju nipis Musim panas pakai baju tebal Tak rasa rimah kalau kita tak oh, okay, Kita tak kena baju ni berat juga kita tak Oh Ali kata apa? Ali kata um, Nak tahu cerita Pada masa peperangan Khaybar Khaybar ni tahu yang ketujuh hijrah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Pergi kepung Yahudi Yahudi di Khaybar Masa tu mata saya nak Ali sakit Sakit mata Bila bila Ali sakit mata Nabi panggil Nabi dudah atas mata dia Tuf Sialan dan Nabi kita berdoa Allahumma azhib anhu al-harra wal-barda Allahumma azhib anhu al-harra wal-barda Ya Allah hilangkan daripada Sayyidina Ali ni Panah kau sejuk Boleh berlaku bagi dia Tak ada masalah Jadi berkat doa Nabi tu lah Ali kata Lepas pada perayaan khaybah tu Mata aku tak sakit Sejuk kau panah Tak ada masalah apa-apa Jadi tak ada sejuk tak ada panah dia tu Kita tak sedar lah ni Payuh kita nak hidup ni Tahu tak tahu panas sejuk ni Nah, nama musim panah mungkin kita pakai baju tebal. Nah, tapi lo ni musim panah pakai baju, baju tebal juga, pakai baju kok lagi, koci henda lagi. Nah, kalau tak waktu pergi berjabat, berat juga kita. kadang-kadang iyalah, -kadang, -kadang yalah, pakai ya orang putih. Ini. Tempat dia sejuk, pak kita panah jangan ada cari pasal. Jadi Ali kata, "Fama wajadtu harran wala bardan hatta yaumi hadza." Mulai daripada doa Nabi tu, sampai hari ni aku tak rasa sejuk, tak rasa panas. Allahu akbar. Hadis ini uh, rawah rawah Majah bi hasan. Kita kata alhamdulillah. Mai kita pergi lain pula. Ha tengok cerita lain pula. Cerita pada malam peperangan Ahzab. Pada pe malam peperangan Ahzab. Ahzab ni perang dikepung oleh Madinah oleh puak-puak Mekah. Capur dengan Yahudi di belakang dengan kabilah sekitar Mekah 10,000 ribu tentera tentera pakatan Ahzab mari nak serai Madinah jadi bila mari kuat Nabi tengok lama dari mana hidup kebur kita ni maka Nabi kita berdoa ha, kalau tuan-tuan pergi -tuan, Madinah kalau ada orang bawa bas pelancong tu pergi ke bukit uh, dia panggil masjid tujuh pergi Madinah masjid tujuh ha, ada satu masjid kecil atau bukit tu nama dia masjid uh, tempat Nabi kita berdoa Situ Nabi kita bilang oh, Tiga hari Allah Ta'ala hantar mari Tentera yang tak nampak Tentera yang tak nampak ni angin Angin sejuk sangat Bila angin mari Dia tiup kemah uh, Quraish Terbalik Apa ni makan ni Hak dia duduk masuk pun terbalik Maka Nabi kata Man yakti ni bi khabaril qawm Sahabat-sahabat ni Siapa dia pergi siasat Tentera kapir ni Dalam kemah dia ni Apa jadi Disiasat mari sini Tak ada siapa bangun Takut nak pergi Nak pergi lah ke mana 10 ribu 10 ribu ke ni Bukan, Bukannya mudah Nabi tanya siapa dia pergi Fasakatna falam yujibuhu minna ahadun ha, oh, tengok. Tawaran istimewa Man yakti ni Bi khabari qaw ja'alahu allahu ma'i Yawm al-qiyamah Siapa dia pergi siasat ni Buat mari maklumat pada aku Aku bawa dia dalam syurga sekali dengan aku baik tapi orang tak bangun takut. Allahu Akbar. Sehinggalah Nabi kita panggil nama. Ya Huzaifah. Huzaifah bila. Kom. Allahuakbar Huzaifah kata panggil nama aku tadi lah. Kena bangun. Sahabat-sahabat ni bila Nabi. Nabi sebut nama. Bangun lalu. Nabi panggil. Maka Nabi doakan Huzaifah. Masa tu sejuk. Udara sejuk. Bila Nabi doakan ke dia. Huzaifah kata tak rasa satu Sejuk tak ada. Takut pun tak ada. Nabi SAW La taz'arhum alaya Mu jangan bising Mu tengok je Ambil maklumat Bagi balik Kata di Huzaifah Bila aku berjalan Macam berjalan musim panah Masa tu musim sejuk Macam berjalan musim panah Dan aku tengok Abu Sufyan Duduk bersandar dekat api Duduk dia Orang panggil berdia, Api Mungkin musim sejuk Aku panggil panah Aku tak Kalau aku panah malam itu Mati Abu Sufyan Huzaifah ni Bahagia pemanah bisa tapi aku dengar Nabi kata mu jangan usik dia. Tengok je jangan usik. Kalau dia tembok tak ada lah. Abu Zubair mati kafir. jadi alhamdulillah Allah Taala selamat. Maka Nabi SAW tunggu sehinggalah Huzaifah datang. Tengok ni Nabi kita doakan Huzaifah pada malam hari itu diutuskan untuk pergi dengar pasukan Ahzab dan dilindungi daripada kesejukan ternyata Huzaifah tidak rasa sejuk dan tidak rasa takut sehingga dia kembali lapor kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang sudah jadi dia kata ya Allah tenang puak-puak kafir bersedia untuk lagi balik ke Mekah dah puak-puak kafir nak lari balik ke Mekah dah jadi kita tahan Allahu akbar nah, habislah cerita mana cerita kau lagi Ah, ha seterusnya nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendoakan sepupu dia Abdullah bin Abbas agar Allah memberi kefahaman kepadanya dalam urusan agama dan ternyata itulah yang terjadi ha, Ternyata itulah yang terjadi uh, Maka Satu malam Ibnu Abah ni pergi tidur Rumah Nabi SAW Sebab isteri Nabi tu Mak saudara dia Mak saudara dia nama Maimunah jadi bebaslah dia pergi rumah mak saudara dia kan. Okay. Bila dia tengok Nabi perlu perda air, dia pergi ambil air letak dekat tempat Nabi nak buang air. Mana budak? Budak orang panggil budak jauh Budak apa? budak baik. Dia tahu apa yang perlu Nabi, dia ambil air letak. Bila Nabi sedar, Nabi tanya, "Man wada'a hadza?" Siapa dia letak air kat aku ni? Ibnu Abbas, Nabi doa selalu Allahumma faqihu fid din Ya Allah berilah kepada dia kepahaman dalam agama nah, Jadi ada beberapa doa yang disebut dalam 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 hadis Satu riwayat lain kata Dammani Rasulullah waqal Nabi kita peluk aku Nabi kita doa Allahumma alimhul kitab Ya Allah ajar kepada dia Quran nah, Hadis ni dalam Bukhari Yang ajar kepada Quran tadi Bukhari Dalam riwayat Imam Ahmad dalam Musnad Nabi kita doa lebih panjang Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil Ya Allah ajar kepada dia beri kepahaman dalam agama dan ajarkan kepada dia ilmu tafsir Quran sebab itulah saya nak Abdullah bin Abbas terkena dengan nama Habrul Ummah wa Turjumanul Quran Ibnu Abbas ni terkena sebagai pakar dalam bidang tafsir Quran kalau tafsir Quran yang paling yang, yang masyhur iaitu tafsir Ibnu Abbas Ha, tapi tuan-tuan kena berhati-hati. Tafsir Ibn Abbas orang duk jual di, kedai kedai ni, nama dia Tanwirul Miqbas. Tulis nama kita ni, Tanwirul Miqbas fi Tafsir Ibn Abbas itu tidak sahih daripada Ibn Abbas. Jangan beli. Jangan beli jangan mengajar sini, jangan baca. Kalau pengkaji beli tak apa. Sebab sanad dia tidak sahih. Tanwirul Miqbas fi Tafsir Ibn Abbas. Baru ni ada seorang jemaah dia tanya ana dia kata ustaz dia baca kita ni. Jadi bila kita kaji tentang riwayat ramai orang pengkaji mempertikaikan tafsir itu kesahihannya daripada Ibnu Abbas. Jadi tak sah. Maka ada orang tanya boleh ke kalau kita doakan kepada anak-anak. Contohnya bila budak-budak mari kata ustaz doakan budak ni kita pergi atas kepala dia kita kata Allahumma faqqihu fiddin, wa ta Boleh tak ada masalah walaupun kita bukan nabi tapi doa dipanggil tafaul dengan doa nabi kepada ibnu abbas ada ha, baik uh, nah tengok ni nabi dia letak tak ni tak tangan atas katif katif atas tak dia tekak dia tak situ kemudian dia baca doa ni ha, jadi ibnu abbas mari nabi kata wada' ya ala katifi dia tak tangan atas bau au ala mangkibi atas patah tak Okay. Allah faqih fi din wa alimhu tawil. Ah ha, boleh kita buat. Jadi ada setengah orang tu dia gosok kepala. Nah, orang tua mari suruh gosok juga. Ustaz <tuh>, gosok kepala saya. Kata gini lah. Kalau gosok saja tak jadi juga. Kena mari mengaji lah bawa kitab mari. Tiap kali jumpa ustaz gosok kepala. Ustaz mengajar dia lari. Tak jadi. Nah, ini ada setengah orang lagi tu. Sama juga bila jumpa tempat kuliah. Awal lagi dia mari nak ambil selfie. Bila kita start mengajar dia akak mutu lagi. tak <tuh>, jadi lagi tahu. Nah, dia kena mari mengaji baru boleh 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 berkat, boleh ilmu. Hmm. Dia kau okay. kata habis kita. Mai kita tukar hal lain pula. Ah, uh. adalah ada riwayat Bukhari kata, Allahumma 'allimhul hikmata. Maknanya Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu tawil wa 'allimhul, ta allimhul hikmata satu lagi. Nah, jadi boleh dia. Banyaklah riwayat-riwayat yang disebut dengan tentang doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas. Baik. Cerita baru pula, cerita lain pula. Baginda sallallahu alaihi wasallam oh satu lagi. Mendoakan kata Utbah bin Abu Lahab. Ha. Dia kata Utbah yang besarnya Utaibah bin Abi Lahab kerana dialah yang didoakan keburukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Utbah bin Abi Lahab Nabi kita doa ke apa? Tengok cerita ni Nabi kita doa Agar Allah Ta'ala hantarkan salah satu anjing-anjing kepadanya Dan ternyata ia diterkam oleh singa di Zarkab Eh, tuan-tuan tak berasa ya kata Dalam doa tu Waktu kunuk nazilah Allahumma salit alihi Kalbam min kilabi Ini doa Nabi ni Setengah orang yang marah Dia tak apa, kat doa yang anjing-anjing dalam semayah ni ke waktu mula-mula uh, Palestin baru ni ramah ke imam doa Allahumma apa ni syatid jamlahum wa farik jamahum wa syatid kalimatahum wa salid alihim kalbam min kilabi ini cerita kalbam min kilabi kan ni duduk sini jadi oleh Utbah bin uh, Utaibah bin Abi Lahak ni jahat sangat walaupun dia ni sepupu Nabi jangan <laughs> dia duduk main kata doa Nabi doa Nabi kita doa ke atas apa dia ni? Untaibah bin Abi Lahab. Siapa dia ni? Ha? Sepupu dia Abu Lahab ke pak dia. Ha. Oleh kerana dia jahat, kita doa ke dia tak sedok kira. Ha. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam doa ke atas ke atas ni. Nabi kata apa? Allah wasallit alaihim kalban min kilabika. Ya Allah, antalah ke atas dia ni anjing-anjing tu mana anjing-anjing uh, yang akan mengambil tindakan baik, apa cerita dia tuan-tuan ha, tengoklah cerita dia ni maka dia pun tak satu hari dia keluar dalam rombongan nak pergi ke Syam rombongan perniagaan bila duduk di satu tempat bunyi kawasan ini banyak binatang-binatang buah ada anjing, ada serigala ada singa dia pun bagi tahu pada kawan-kawan dia, "Eh, aku rasa bimbang lah malam ni." Bimbang takut. Sebabnya dia tahu doa Nabi. Dia sepupu Nabi, dia tahu Nabi kita doa kat atas dia. Bila dia bimbang, kawan-kawan dia kata, "Tak apa. Malam ni mu jangan bimbang, kita kawal." Dia letak Utaibah ni tengah. letak di tengah kawan ni. Hak lain-lain Letak barang-barang apa ni macam dia tengahlah kawal bila dia tidur senyap-senyap fajaal asadu fantazah singo mari singo hutan ni buat baik mari pergi ambil dia tengah Wak lari kekah lagi kamu-kamu dia sudah tengok mana dia ni ha nah, inilah doa nabi wasallit alaihim kalban min kilabik muhattaalah kepada ke atas orang ni anjing-anjingmu jadi tak sehat tak banyak nak lah. pada sekong ke singa mari, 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 apa ni mari ambil lagi habis nah, jadi tuan jadi hari ni kita baca doa ni baca tak sehat takut ada orang yang bukan Islam kata kasar tak tak sehat kasar lah. Nabi baca doa tapi Nabi doa tu pada orang jahat kita doa kepada orang baik kita pun doa lah ni kepada Yahudi yang doa di Palestin. bukan semua Yahudi atas dunia kita suka kacar ya? nah pasal itulah kita fokuskan kepada orang yang jahat. Jadi hadis ni doa. Baik, Nabi kita tengok sambolah. Laju sikit. Baginda salah pernah berdoa ke atas permintaan para sahabat seorang badui agar diturunkan hujan ketika lamanya kemarau. Saat itu langit tak ada sikit pun awan. Lalu lalu muncullah awan laksana bukit-bukau. Hujan turun sehingga Jumaat berikutnya Sehinggalah mereka meminta kepada Nabi SAW agar hujan diberhentikan Lalu mereka boleh keluar setelah bertemu Nabi Berjalan di bawah terik matahari ha, Cerita dia Hadis ni dalam Bukhari Daripada Anas Dia kata tengah Nabi duduk khutbah jemaah Nabi duduk atas mimbar khutbah Tiba-tiba masuk seorang pakcik badui Pergi mengadap Nabi oh, Dia kata Ya Rasulullah Halakatil amwal wang qati subul fadullah yurisana Rasulullah bin ashabi pokok-pokok kering ada lepas tu minta tolong doa biar turun hujan nabi kita tengah kata yang angkat tangan lalu ha, jadi ingat kita boleh angkat tangan ketika kata bila berdoa kepada doa minta hujan istisqa boleh angkat tangan Allahumma arisna Allahumma arisna Allahumma arisna Nabi kita pula baca tiga kali minta turun ya Allah turun hujan turun hujan kata Anas wallahi ma nara fis sama'i min sahab langit ceroh tak ada tak ada awal sikit di Madinah wala qaza' tak ada mana tak ada tanah tanda nak hujan tak ada hmm tiba-tiba tengah duduk semaya jemaah tu kelak langit hujan pun turun selalu masya-Allah dengan doa Nabi tu Allahumma arisna Ani kita pun kalau ada contohnya kemarau panjang, kita boleh angkat tangan waktu kita dalam doa kita tu Allahu Allahumma aghizna Allahumma aghizna Allahumma Nabi kita buat lagi Hmm. Anak kata seminggu tak tak terbit matahari. Hujan seminggu. Hari jemaah depan Nabi duduk kat mari pula pak cik tadi. Ya Rasulullah tergelak habis dah benda. Ha tergelak habis. Fa'dullah ayyum sikha anna. Minta tolong doa berhenti hujan kata Anas Masya Allah lepas maya nabi kita doa Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma alal akami wazirab wa butunil audiyati wa manabiti syajar itu dekat kalau kalau, kalau ujar kita kena doa lagu ni Allahumma hawalaina wala alaina ya Allah pindahlah ujian ni ke tempat lain di atas-atas bukit atas-atas lembah di tempat-tempat yang tidak binasa kepada orang hantar ke sana jangan suruh kita atas rumah orang tergelas dia Nah. Eh, hey, anak kata Masya Allah Kita keluar daripada masjid Lepas maya jemaah tu Matahari cerah Tak ada setitik pun hujan Ini doa Nabi SAW Allah Kata Imam Nawawi Fihi mu'jizatun zahiratun Ini mu'jizat yang zahir kepada Nabi SAW Dia doa pada masa tu juga tu hujan Minggu berikut dia doa pada masa tu juga berhenti hujan Itulah kelebihan dia Nabi SAW Baik Uh, kita teruskan doa kalau masa panjang tadi ingat nak cerita hak banjir anak dua hari lepas anak pergi melawak di kawasan sebelah oh, apa ni selatan Thailand ni tak pergi semua di dekat-dekat ya tapi banjir dia besar banjir dia besar Alhamdulillah kita dah buat satu tabung untuk bantuan sahabat-sahabat kita ada lagi kalau duduk tunggu sana ada lagi duduk pergi pasal ni amplifier di masjid-masjid cari sekolah-sekolah sekolah agama dia sekolah agama ni kita kena bantu sama-sama kita sebab orang pemerintah sana dia orang bukan Islam dia tidak ambil berat ke sekolah tapi dalam bab makan dia dia kata berat banyak orang Malaysia tak payah mari berat hancur 15 berat sia lebih somel kita sini makan berat sia takkan nak pergi makan berat dia dah tapi kita kena bantu dalam bab pemulihan cuma utuh dia nyesal ya masjid dia masjid di sana tak ada kapek asal lagi tak ada kapek kalau tidak banyak puluh ribu lah kena ngutip sebuah masjid dah kafe kita ni berapa puluh ribu habis ni. Ha nah, banyak ni. Dia tak ada kafe, dia asal kita tak ada kafe. Jadi tuan-tuan kalau ada orang orang nak tolong bagi bantuan, bagilah, biar dia bagi. Memang besar sungguh. lebih pada 2014 setengah tepat tu lebih pada kita lagi. Yang kita kena 2014 dulu. Baik, Habislah cerita hujan. Kita pula tengok baginda Nabi sallallahu mendoakan Abu Talhah dan Ummu Sulaim agar Allah memberkati malam mereka. Maka itulah yang terjadi Ummu Sulaim hamil dan melahirkan Abdullah dan beliau memiliki sembilan putera yang semuanya ulama. Masya-Allah. Ha, nah, apa dia cerita? Masa Abu Talha keluar rumah, anak dia sakit. Anak sakit. Bila dia tak ada, anak dia mati. Mati. Ummu Sulaim tak bagi tahu pada Abu Talha. Dia bila dia mati, dia tuduh molek-molek siap. Abu, Abu, Talha balik dia kata apa khabar anak kita? Berehat. Mengapa orang mati ni berehat atau sakit Dia berehat kan? Ayuh pun tak ada kata apa. Tak pergi tengok anak, mengapa rehat juga. Kalau kita pergi tengok, tak apa lah mati kau itu. Rehat apa mati? Rehat daripada sakit. Mengapa budak tak ada dosa. Jadi berlaku lah perhubungan suami isteri malah itu Sudah siap dah. Umur Sulim pun bisik. Kalau bahasa kita agak abel lah Kanda Anak kita tu berehat Sampai ke air kemat lah tu Bapa mati Allahuakbar Akbar Lepas selesai ni baru bagi tahu Dah kalau tak bagi tahu Tak jadi pula benda ni Dia pun tak puas hati Dia pergi jumpa Nabi SAW Dia cerita Ya Rasulullah Anak kita mati Umur sulit tak bagi tahu Kita buatlah macam biasa suami isteri Ingat Nabi nak marah Bahasa sungguh tak Bolehnya Ini wakil Anak mati Anak mati, matilah Nabi kita doa Allahumma barik Barakallahu lakuma Fi ghabiri laylatikuma Semoga Allah Ta'ala berkati Apa yang kamu buat semalam Berkat doa Nabi Umur sulit mengandung Dengan benih Hak malah nah, Tengok, siapa perekat okay, okay, dia boleh berapa? Siapa mereka bila dia beranak, orang buat pergi anak dia, nama nabi kita nama dia Abdullah nabi kita ambil ajwah lenye tahnikkan budak tu kata dalam kitab ni kata apa memiliki sembilan putera semuanya ulama berkat daripada doa nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita kena doa baik tak habis cerita ni seterusnya baginda nabi sallallahu mendoakan ibu mak kepada abu hurairah agar dapat hidayah mak dia Pekin. Duk marah Abu Hurairah masuk Islam. Dah Abu Hurairah tak kerja, duk ngaji di pondok Madinah tu. Pondok Sofah nama dia. Balik-balik kena -balik, mengepek, balik-balik mak dia marah. Dia pun tak tahu hati, dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah, ud'u li ummi Abi Hurairah. Dia tak kata mak dia. Bukan li gerai tu orang oh, tua ni. Tak kata mak saya, dia kata tolong doa salah, kepada mak Abu Hurairah. Dia Abu Hurairah dia. Nabi doa lalu Ya Allah berilah taufik Pada Mu Abi Hurairah Kawan ni percaya Kau doa Nabi ni Lepas Nabi berdoa Hunggah balik Balik kapur dia Balik-balik Dia tengok Mu dia Tengah duduk mandi Tunggu sekejap Sudah mandi Mu dia keluar mari Kenapa Umi Siap-siap ni Aku dengar nak dengar cakap mu, ajak aku masuk Islam lama so, dah. Hari ni masuk Islam. Sujud syukur Abu Hurairah. Tengok doa Nabi. Berapa je Nabi kita doa? Dia balik ke rumah, mak dia dah ready nak masuk Islam. Subhanallah. Ini doa Rasulullah mustajab. Ada ke masuk Islam? Masuk Islam mu Abu Hurairah dengan sebab doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita ni kalau ada kawan-kawan kita yang mak dia bukan Islam, kita pakat doa. Allah maghfir. Ya Allah beri taufik hidayah kepada mak Sebut nama kawan kita tu. Tak payah bagi tahu dia, kita doa senyap-senyap ya. Doa waktu tahajud, waktu nak buka puasa, waktu mana pun tolong doakan. Baru ni ada kawan saya dia masih Islam, isteri tak masuk Islam. Jadi sakai lagi kita minta doa hari ni, ya Allah dengan nama yang Maha Indah, dengan sifat Maha Tinggi, berilah buka hati saudara bini saudara saya kita ni supaya masuk Islam segera. Amin ya rabbal alamin. Baik. Nabi juga SAW mendoakan Ummu Qais bin Mihsan Bukhari, bari bawah Bukan Muhsin tu, salah saya tak Mihsan Dia ni adik-beradik perempuan kepada Uqashah um bin Mihsan Yang meriwayatkan hadis 70 ribu sahabat Masuk Islam, eh, maaf 70 ribu masuk syurga tanpa hisap, tanpa azab Uqashah um bin Mihsan Jadi dia ni, Ummu Qais ini bin Mihsan agar diberi panjang umur tidak diketahui dalam sejarah seorang wanita pun yang berusia sebagaimana usaha, yang berusia sebagaimana usia beliau perkara ini diriwayatkan oleh Imam Nasa'i dalam bab mandi mayat kenapa dia cerita ni dengar cerita tuan-tuan dengar ni muslimat kita ni hmm. muslimat kita ni dia ni uh, anak dia mati dengar ni makcik dah anak kepada Ummu Qais ni binti Mihsan al-Asdiyah mati tu fi al-hawala saya berdoa ke anak dia ni dia bagi tahu kepada orang yang mandi dia kata la tusilu bil ma'il barid fataqtulau mu jangan mandi dia dengan ais takut membunuh dia padahal kau itu mati doh. iyalah mugo eh kita ni mok ni kalau mati anak panik mati ayuh kaso boleh ok lagi mati anak anak dengan suami mana mana lebih kuat mati anak dengan mati suami orang okay, perempuan mana mana lebih sedih dah suruh tanya lah sedih belakang lah sebenarnya ha. nak bayangkan jadi umu qais ni anak dia mati dia bagi tahu pada pemandi maya, dia kata la tusilu bil ma'il mu jangan mandi anak aku ni dengan air sejuk takut dia mati huh anak dia mati dah boleh nyegi nyegi cakap lagi tu ha. Oh. jadi ukasahnya pelak cerita ni dia pergi ke nabi dia kata fa zahaba ukasah abai dia kepada nabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu fatabassama bila dengar nabi nabi senyum oh dia kata oh lah, panik sangat tu dak nah, panik sangat maka nabi kita kata ma qalat talat umraha tengok Sepatuhnya nabi <laughs> apa hak dia kata tadi semoga Allah Taala panjangkan umur dia ha, boleh sebut dia doa nabi kalau tak jadi cerita pelik ni nabi pun tak doa ha. kata di rawi hadis ni dia kata apa fama ra'ayna amrat ma ma'amira kami tak tengok wanita di kalangan sahabat yang panjang umur, super super umur kais, panjang umur dia radhiyallahu anha sebab doa nabi kepada dia ma tala ta umrah hak dia kata tadi dia sedih tadi semoga Allah Taala panjangkan umur dia jadi kita pun kalau kita jumpa macam-macam kita jumpa orang yang kita sayangi semoga Allah Taala panjangkan umur ingat sehat dan kuat beribadah pakej kena ada panjang umur saja sunyi dia dekat okay. sore sunyi ha dengar dekat cerita orang tak si injek masa covid kau tak ayak, tak lagi sini. Dengar dah. Ada ustaz sorang okay, di pondok tu dia tak tak mau injek dia kata hak Yahudi. Orang kata akhir kali tok, dia gi jumpa tok guru dia. Tok guru dia pondok juga. Injek dah. Dia kata aku nak nasihat kamu sekarang ya. Sebab popok konspirasi kata orang yang cocok ni lepas 2 tahun mati belaka, mu sorang tak cocok takut muduk sore puah. Sudah <sukur> je kok dia apa? Tok dia maya ayat psikologi. Dia tak takut mudut sorang ke? Wah, dia tak orang lain mati belakon. Apa mun duduk dengan siapa? Lepas tu, tok guru nak jaga apa <sukur> <sukur> okay, tukut kita? Dalah, orang lain cocok, kita cocok juga lah mu. pu, gitu. Akhir kali cocok jugak dia takut mati sorang duduk. Cerita nak ya, tapi selingnya apa pagi dah. Ha, baik. Jadi cerita kita ni kalau kita nak doa orang kena doa tiga, panjangkan umur, sehat, beribadat. Kalau kita panjang umur sore, tak ibadat, baik di mati awal buat susah ya. Nah, ataupun dalam keadaan sakit, baiklah dia mati awal. Tapi kita tak doa belaka Kalau Yang penting kita doa yang baik-baik. Allahumma ja'alkan jadikan hidup kita ni dalam keadaan sehat, kuat beribadah, panjang umur alhamdulillah. Lagi panjang umur hari-hari kita tambah khatam Quran itu ni satu juzuk Quran. Hari-hari kita boleh puasa, hari-hari kita boleh sedekah, banyak pahala. Tak sama orang mati awal dengan orang mati panjang. Alhamdulillah. Baik. Ha ni cerita sedap ni. Hak oh, ni cerita ini, kita buat kajian sikit. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melemparkan segenggam tanah kepada kaum kafir dalam ghazwah Hunain supaya seraya berucap dia kata apa? Syahatil wujuh syahatil wujuh syahatil wujuh tulis ke Arab syahati al wujuh supaya muka dia tak nampak. Allah pun mengalahkan mereka dan mata mereka penuh dengan tanah dengar ni eh? Syahatil wujuh Syahatil wujuh Jadi ingat itu dia kata sini Dalam ketika Hunain Hunain ni berat Hunain ni berat sangat ha. Sebabnya Ketika Ramai bilangan Waktu pergi badar Ni cerita terakhir dah tak apa Panjang sikit berjaga-jaga dengar Waktu pergi badar kita ada 300 orang yang lebih Nabi kita bermunajat Menangis sampai jatuh ke air ridak dia Allah beri kemenangan 70 kapi mati 70 ditawan Lepas buka kota Mekah 12,000 ribu tentera ada Sahabat-sahabat mula rasa selesa 12,000 ribu tak kaya kalah ha, Ingat mulai tuan-tuan Kalau rasa bilion yang besar, majoriti besar Jangan ada sedap hati Orang boleh lipat sementara ya? ha, nah, Tengok, main-main tak -main, Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi pecah tentera Islam. Allah Taala sebut dalam Quran wa yauma hunain iz ajabatkum kasratukum. Pada hari peperangan Hunain ketika kamu bangga dengan bilangan ramai tapi pecah tentera Islam. Jadi dari sini Nawawi kata Nabi kita berucap syahatil wujuh maka dia campak panah tu dalam ke dalam mata buah, -buah Jadi bila bila nak nampak mereka pun tak nampak akhirnya mereka uh, apa ni orang Islam tidak dikalahkan dalam peperangan Hunain dan boleh kita tawan orang kafir panjalah cerita dia baik adapun cerita yang terakhir ni cerita yang terakhir cerita tadi waktu nabi kita sallallahu alaihi wasallam di dikepung oleh Quraisy ingat dikepung oleh Quraisy rumah dia kepung Nabi katanya duduk dengan Sayyidina Ali dalam rumah. Maka dia suruh Ali duduk, "Mu tunggu sini, jangan lari. Aku keluar dulu." Dan Nabi kita selesaikan masalah dengan kafir. cerita ni masyhur dalam kitab sirah. Masyhur. Maka bila Nabi kita keluar, dia pun baca ayat Quran yang kita duk baca tu. Wajalna min bayni aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyahum fala maka ada katanya nabi kita ambil hafnatul batha dia letak atas kepala buah, -buah kapi ini. letak atas kepala buah puak kapi ini. ha, jadi ramalah nama-nama kapi yang ada hari tu semuanya katanya buah puak kapi tu mati dalam peperangan badar jadi dia letak letak debu letak tanah atas atas kapi pada dia baca ayat ni Nah, ha, tengok ni. Baginda salah keluar melalui 100 orang Quraisy yang menunggu dia di, untuk melakukan kejahatan terhadap Nabi. Baginda meletakkan tanah di kepala mereka dan berlalu tanpa dilihat. Orang kafir tak nampak. Tak nampak Nabi lalu sallallahu alaihi wasallam. Cerita ni masyhurlah. Kalau mari cerita pasal dalam hijrah ke, kan, boleh kata ramai ustaz-ustaz yang akan bawa cerita ni. Ha, cuma cerita ni diriwayatkan oleh Ibnu Hisham dengan sanak dia dan Imam Ibn Qasih letak dalam sirah dia dan Syekh Ibn Al Qayyim bawa dalam kitab Zadul Ma'ad jadi tiga sumber ni ada maka ada sebahagian ulama sirah pengkaji sirah, pemurni sirah dia kata riwayat ni tak sahih tidak sahih cerita Nabi kita keluar di kepo ni tidak sahih, Ali tidur tak sahih sebab boleh jadi syiah yang ab Ali nak tunjuk Ali tu berani ke debel tapi setelah kita kaji dua-dua pandangan Agak sukarlah untuk kita menafikan benda perkara Yang terjadi itu agak sukar Sebab Ada dalam hadis Nabi SAW yang dikeluar oleh Imam Ahmad Dikeluar oleh Imam Ahmad Bahawa puak-puak kafir kuris Berkumpul di dekat dengan Kaabah Mereka telah bersumpah bahawa Nabi akan dibunuh Maksudnya Nabi kita SAW keluar daripada daripada rumah dia dan nabi kita ambil tanah tadi ambil fa'khadatu turab maka nabi kita baca syahatil wujuh jadi diwayat ni ketika nabi nak keluar daripada rumah syahatil wujuh kemudian nabi kita campur tanah tu ada kata hok kena kurish dia pun tak nampak dia yang kena debu tadi semuanya mati dalam peperangan badar hadis ini dikeluarkan oleh imam ahmad dalam kitab musnad Syekh Su'i Arnawuk kata Isnadu Hasan Al Syekh Ahmad Syakir juga mengatakan Hasan Isnaduhu baik Dan dalam kitab sesilah sahihah Dikata Isnaduhu jahil nah, Jadi saya mengatakan bahawa uh, Kita pengkaji sirah Belapan dada lah dalam masalah ini Manakala ada ustaz-ustaz kita ceramah Kata Nabi kita tak tanuh atas saya Sayyidina Ali tidur di situ Ataupun Ali je ya, Ali tidur je ya, tak sahih Yang sahihnya Nabi kita campur kita kata wallahu alam benda tu dah berlaku dan kita pun yakin nabi kita berhijrah dengan keadaan selamat maka saya mengatakan ada ulama contohnya dalam kitab ibnu qayyim ni syekh syu'aib arnawb eh uh, taklik dia kepada kitabnya mengatakan isnaduhu hasan wa rijaluhu siqat rija'an sahih kecuali yahya bin sulaim uh, lemah sikit maka darjat dia tak jadi sahih jadi hasan jadi wallahu alam tamaklah pada jemaah sekalian manakala ada orang yang kata tak sahih tak sahih cerita kalau ada orang cerita Kita dengar Kita kata Wallahu alam Sebab Ada ulama' yang mentasihkan Sanak dia Jadi tamaklah kita insya Allah Dalam siri yang akan datang Kita akan sambung lagi tentang Kuda Unta Dan senjata-senjata Nabi Sallallahu alaihi wasallam yang ada Kemudian Ataupun kita Skip hari ini Sebab kita dah sebut dalam Siri yang lepas Kita akan pergi kepada Khosais ciri-ciri keistimewaan nabi sebab ini yang dia panggil yang apa ni yang besar untuk kita faham ciri istimewa nabi mana kalau kita tahu nabi itu istimewa lebih sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ni saya dah tapi lagi tahu keistimewaan lagi bertambah uh, mahabbah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik tamatlah kita subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh